rancangan bekalan air negeri Selangor. Saya nak minta penjelasan dari pihak kementerian, ada dua isu. Itu yang pertama, persatuan air Selangor, dan yang kedua ialah pembinaan loji Langat 2. Yang pertama, persatuan air Selangor, saya nak dapat ke penjelasan sama ada perjanjian telah pun ditandatangani di antara pihak konsesi dengan pihak kerajaan negeri Selangor. Tak silap saya, ada empat syarikat konsesi dalam membekalkan air Selangor, dan salah satu saya dah lupa, tak silap splash sekali. Adakah, ataupun saya nak tanya, adakah keempat-empat syarikat ini, konsesi ini bersetuju menandatangani perjanjian? Dan apa beza di antara perjanjian yang telah ditandatangani oleh bekas Menteri Besar Selangor Tan Sri Khalid Ibrahim sebelum beliau dipecat daripada Menteri Besar? Satu perjanjian telah pun dibuat. Adakah perjanjian itu valid ataupun tidak? Sah ataupun tidak? Dan saya nak tanya, apabila Menteri Besar baru dari Parlimen Gombak jadi Menteri Besar, adakah perjanjian baru pula ditandatangani? Kalau ada, kalau Menteri Besar baru ini membuat perjanjian yang baru, adakah terma-termanya berbeza daripada terma-terma perjanjian yang ditandatangani oleh bekas Menteri Besar? Dan saya mengikut perkembangan ini bahawa Amirin Perlembang Gombak yang merupakan Menteri Besar juga telah pun meminta bahawa kerajaan, pihak kementerian untuk mendedahkan perjanjian-perjanjian, terma-terma perjanjian ini. Dan adakah pihak kementerian telah pun bersetuju dengan cadangan daripada Menteri Besar Selangor? Kalau kata pihak kementerian tidak bersetuju, mengapa jika ada perjanjian ini ditandatangani? Saya tak tahu. Jadi adakah perjanjian yang kedua ni telah pun ditandatangani, di mana pihak kementerian telah pun bersetuju dengan kehendak daripada Menteri Besar Selangor ini supaya terma perjanjian ini didedahkan kepada umum? Jadi kalau sekiranya pihak kementerian tidak mendedahkan perjanjian ini, bagaimana Menteri Besar yang baru boleh menandatangani dengan pihak kementerian? Kerana kita sudah maklum bahawa salah satu sebab mengapa bekas Menteri Besar Selangor telah pun dipecat ini ialah atas isu air. Kerana pihak-pihak pakatan pembangkang PKR di negeri PKR khususnya di negeri Selangor tidak bersetuju dengan perjanjian yang telah pun ditandatangani. Dan malah dalam perserangan Dewan Undangan Negeri Selangor yang lepas, satu usul telah pun dibawa dalam Dewan Undangan Negeri Selangor oleh, tak silap saya, daripada ADUN Kampung Tungku, supaya kerajaan negeri menolak dan juga mengkaji semula terma-terma perjanjian air, persatuan air yang telah pun dibuat oleh bekas Menteri Besar ini. Jadi persoalan saya, adakah perjanjian baru telah dibuat dengan Menteri Besar baru, adakah terma-termanya telah diubah? Kalau telah dibuat perjanjian baru dengan Menteri Besar baru tanpa mau dibuat perendahan kepada umum, tanpa mengubah terma-terma perjanjian, jelas menunjukkan bahawa Pakatan Rakyat di negeri Selangor hanya bermain politik, hanya nak mencari apa arasan untuk mereka menolak bekas Menteri Besar yang lama. Saya tanya. Kalau tak pasti, jangan tuduh Pakatan Rakyat. Pasti tak? Saya tanya. Oh, pasti tak? Tunggu, you tunggu lah. Ha. Saya tanya kalau Menteri. Kalau tak pasti, jangan salahkan Pakatan Rakyat. Tolong. Dikia. Ya? Saya inilah pemangkang ni. Saya tanya pada Menteri. Biarlah Menteri jawab. Kalau Menteri kata belum, belumlah. Kalau Menteri kata sudah, saya cabar. Yang berhormat, letak jawatan. Boleh? Boleh? Kalau, saya tanya. Kalau kata Menteri nanti, kalau Menteri jawab, perjanjian telah pun ditandatangani di antara kementerian dengan Menteri Besar yang baru, saya nak cabar. Apa tindakan yang berhormat? Kalau tidak, yalah, kalau saya tidak, tanya Menteri. Loh, kalau yang tidak, berhormat mencelah persoalan apa? Kalau tidak, tanya negara yang tak jawatan. Ya, kita nak dengar jawapan Menteri. Apa ni? Kalau nak bahas, balik Dewan Negeri Selangor bahas. Jangan bahas di sini. Ni, ini pun lagi, ini lagi ahli parlimen yang tak kerti bahasa. Saya baca butiran bekalan air Selangor. Ini memang kita khas di dalam parlimen. Apa guna dia bahas ini? Tak faham ke yang berhormat? Ini pasal bekalan air Selangor sebab ada dalam butiran 09-100.
Apa yang Mak bangang sekarang ni tak faham? Tak kerti bahasa. Mama tak kerti bahasa. Sekarang tak tahu, tu salah menampuk. Bila kena sikit nak melompat, nak mencelah dengan Tuhan. Macalah. Saya bercakap daripada skop butiran. Yang Hormat baca tak baca buku ni? Kalau tak baca, baliklah. Kalau saja nak mengacau, malulah sikit nak mencelah Dato' Pengerusi, nak mencelah butiran tak baca. Saya bercakap berdasarkan kepada butiran 09100. Tajuknya ialah Rentangan Bekalan Air Negeri Selangor. Salah ke saya bercakap untuk Bekalan Air Negeri Selangor? Saya nak tanya. Ini tak faham, jangan mencelah. Dahlah bangun ikut peraturan. Baru nak jadi ahli parlimen, nak mencelah Tuan Hala. Baik, saya nak tanya. Ini soalan saya, biarlah menteri jawab. Yang ni yang melompat pasal apa? Kalau dia kata dah jawab, saya dah buat kesimpulan tadi. Kalau dia belum, kalau belum tanda tangan, okey. Kalau belum tanda tangan, kalau belum tanda tangan, saya nak tanya kepada pihak kementerian. Apa? Saya nak tanya pihak kementerian. Kalau belum tanda tangan, saya nak tanya pihak kementerian. Adakah pihak kementerian akan mendedahkan terma-terma perjanjian seperti mana yang diminta oleh Menteri Besar yang baru? Iyalah, itu soalan saya. Okey, yang kedua. Itu sebab tak dengar. Nak cakap pasal saya kata dua isu. Air Selangor ada dua isu. Satu, persatuan semula air. Yang kedua ialah mengenai logi langkah dua. Perkara ni dua perkara. Tak faham, jangan cakap. Tak faham, duduk dan diam. Jangan nak menampuk-menampuk. Okey, sekarang saya nak pergi mengenai logi langkah dua. Ni pun kena faham, dua benda yang berbeza. Logi langkah dua. Saya nak tanya the status. Apa yang bising ni? Bangun. Bangunlah. Bangun. Bangunlah. Okey, saya duduk. Siapa nak bangun? Cakap. Jom kita jalan. Tahu pun. Kalau tak mahu cakap, you stand up. Jangan kacau. Ini kena sikit nak melompat pasal apa? Janganlah bising. Hormatlah. Nak cakap, okey. Okey, you bangun cakap. Bangunlah. Ya, tanya sekarang. Masa dah habis. Tak ada. Tak, saya nak sambung. Isu yang kedua. Apa? Ini perangai apa ni? Yeah. Perangai apa? Saya nak tanya isu, isu yang kedua. Tak, persatuan yang kedua. Isu kedua. Saya nak tanya mengenai status pembinaan loji langkah dua. Adakah pembinaan loji langkah dua ini telah pun bermula? Dan adakah segala kelulusan-kelulusan? Tak silap saya, hampir dekat 15 ke 16 kelulusan yang mesti diperolehi daripada kerajaan negeri. Adakah kelulusan-kelulusan ini telah pun diperolehi dan adakah projek ini telah pun bermula? Kalau bermula, dah berapa peratus permulaan ini? Dan mengenai loji langkah dua juga, saya nak tanya bahawa terowong yang telah dibina daripada Pahang sampai ke Ulu Langat ini, adakah telah siap dibina? Kalau telah siap dibina, bilakah bekalan air akan dibawa melalui melalui terowong ini? Dan kalau apa ni, bilakah dijangka siap? Misalnya kata kalau loji langkah dua ini telah pun dimulakan kerjanya, bila loji langkah dua ini akan dimulakan? Dan sementara nak menunggu loji langkah dua siap, mungkin ambil 3 tahun, 4 tahun. Bagaimanakah kedudukan terowong yang mungkin dah siap untuk membekalkan air daripada Pahang? Adakah langkah-langkah apa ni lain? Ada plan B supaya air daripada bekalan air daripada Pahang akan terus dibawa dan boleh memberikan faedah kepada rakyat Negeri Selangor? Terima kasih. Itu apa tak faham? Ya.